Gendet ke Perthai, Namardang berlahir semakin sen ke Myanmar ke Thailand. Kini kecingja jangka Thailand per Myanmar, kelapan gendet ke Perthai berokowai. Empat halor kini kecingja, nakal yang ke Myanmar marmar kelapan maaf syekari Thailand. Kini kecingja, kelaja kebakat bakau ke jadi kun tema jangka Myanmar, kelalit bandrung pian jangka berda jangka Thailand. Empat kini kecingja, kelaja menaka syitrik mentau benai. Empat halor kini, nakaling ke nongsyong-syong jangka di Thailand, mari kini kecat tema, baru kipaj bakila dapat kecing sihir bagi cing tiang, empat kila syu abad, empat lanu kecing yapkan wan, namar kim syu latib bagi kini kecat tema jangka Myanmar, kalarung bakla syu keri congki, Henry kirang mut penban, empat ketema kelaki keri congki, empat ha kini ke video kilap ni bagi nongsyong-syong bagi kena skul, kila mare kacau belapa syam, ban war kacau kaya dapan lain na kecing yap, namar kirang mut bakat tema kelawan. Halor kene kicingja, nakaleng kari Myanmar marmar kelapan marmar dor sekeri Thailand. Empat kalau ongru, empat kene kicing lejongki. Kamdei setia bagi penting yenu yenu. Henry kadei tang kedril bagi kadei rukan nuksa. Ban pen i sekeri kepertai. Empat ke Myanmar. Kam juye sya kinu kinu kiri kipaya kitema. Koblish buat.